Kalau anda memang nak tunjuk kaya, kita tengok Porsche Taycan. Kereta. Okey. Saya jumpa kereta ni, memang saya nak filem kereta ni. Kasom, bip bip. Kau tahu tak apakah kehebatan kereta ni? Ini ialah 911. Oh, kereta orang lah. Sorry. Ini ialah 911. Carbon tau, carbon. Seluruh body dia carbon tau. Nampak? Seluruh body dia carbon. Aku lupa nama dia. Alamak. Aku panik ah. The whole body is carbon ah, this car. Amazing. Amazing. So kalau dia benar-benar kereta yang saya sangkakan, ini seluruh kereta ialah carbon. Oi, gila. Memang gila ni. Hanya beberapa unit saja di dunia datang dengan center apa ni, dia punya rim menggunakan center, aku pun dah kelang kabut. Ini jenis F1 lah. Bukan F1, jenis kereta Formula 1 dia punya tengah tu. Ok, 718 Porsche Cayman, siapa nak beli? Ok, orang kaya memang banyak pilihan. So di sini kita naik ada banyak Porsche Taycan, banyak semua muka Taycan lah. Hoi, gila boy, semua warna yang berlainan. Kita naik up. Ini warna hitam, ini warna perak. Ini ialah Sports Turismo Taycan 4 tau. Ini ialah jenis station wagon ataupun jenis sports bike. Taycan 4. Ini rare ni. Ini semua biasa-biasa. Ini berlambak. 4S. Taycan 4S. Taycan 4S juga. Ini Taycan yang biasa. And then Taycan yang biasa. Bila dia biasa, dia tak peduli 4S lah. No, 4S. Bila dia peduli 4S, dia memang spek yang tinggi lah. Ada banyak warna, mana satu pilihan anda? Yang perak, yang hitam, yang biru. Biru boleh tahan lah. Yang ini warna grey. Yang itu warna hitam. Mana satu pilihan anda? Memang gila eh. Sampai kelang kabut. Ini ada kereta orang, jangan kita ambil. Nah, 911. Tengok. Ini tahun berapa ni? Tahun 2019 Carrera 4S. Okey. Kita bagi kelas sikit hari ni. Bila cakap 4S, apakah maksud 4S? 4S ialah 4-wheel drive. Kalau dia tulis macam yang ini, kita tengok adakah dia 4S atau tidak. Ini ialah Cayman eh. Okey, yang ni Cayman biasa. So kalau 4S, apa ni, Cayman biasa, dia akan tulis macam ni lah, Cayman. Kalau Cayman GT4, lain. Cayman ada 4S tak? Mungkin ada, saya tak tahu. Tapi Carrera 911 dia ada 4S, dia ada Carrera. Kalau dia tulis Carrera saja, maksudnya ialah 2-wheel drive. Kereta macam ni, saya cadangkan kalau kawan-kawan nak beli, beli 4S. Kenapa? Sebab 4S dia 4-wheel drive. Masa saya bawa, saya memang suka nak menunjuk. Saya tekan dengan kuat, hampir-hampir masuk longkang. Kalau tak ada 4S, saya dah sekarang dalam longkang dah. Jangan main-main, saya cakap betul ni. Okey, kereta yang rare yang tak ada lagi iaitu Audi TT. Ini dekat dalam spek TTS. So kereta ni kalau boleh anda belilah. Ini ialah TTRS, bukan TTS tau. Lagi rare. TTRS. So sebuah kereta yang sangat-sangat sedap untuk dibawa. Dan aku tengok boleh buka tak. Boleh, bertuah kau orang. So tengok. Ada lampu Audi Sport. Nampak buka pintu. Ada lampu Alcantara, leather, memang sedap ni. So di dalam kau tengok dia punya seat ada stitching. And then yang ini ada cover tau, cover. Pemandangan kokpit anda. Apakah kelebihan Audi TT? Audi TT dia punya kelebihan ialah dia kecil, dia lebih senang dipandu, dia punya kereta lebih balance dari segi power.
berbanding kereta-kereta seperti Porsche, Lamborghini dan lain-lain, memang lainlah, kelas yang lain. Tapi Audi TT ialah untuk orang yang baru mula-mula nak bawa kereta sport, tak berapa pandai nak kawal kereta, kau mulakan dengan Audi TT dulu. BMW M5, nampak kereta biasa-biasa tapi dia sebenarnya M5. Okey, yang ini kita tengok satu persatu. M5 anda dapat emboss logo kat dalam. Ini ialah tahun 2019 BMW M5. Kita tengok kat belakang. Ini M5 tapi M5 competition. Ada beza tau. Ini bukan rim competition, ini rim yang lain. Kita tengok tahun berapa ni. Ini ialah tahun 2020. So kalau tengok kat belakang, nah, M5 competition ada banyak highlight carbon lah. M4 competition. Saya pernah review M4 berwarna, oh, hijau dia lain. Yang ini hijau lain. Ini hampir-hampir macam British Racing Green. M4 competition, tengok dia punya exhaust. Ui, DNA yang sama eh. Tapi yang ini datang dengan rims competition. Faham tak? Biasa M5, M4, M3 bumbung dia ialah carbon fiber lah. Tengok bumbung ni. Bumbung dia carbon fiber. Lepas tu dalam lebih kurang sama je. Hanya ada dua butang eh di steering dia. Ini ialah M8 competition. Hoi, gila, kita berada di syurga. Syurga BMW M eh. BMW M8 competition. Ini datang dengan rim competition tapi dah gelap. Dia hitamkan. Ini tahun berapa ni? Okey, aku bagi tengok M8. Oh, gila boy. Tahun 2020 juga. So kau dapat kereta M8, M5, M5 competition dan M4 competition. Mana satu? Saya kalau boleh saya pilih M5 lah. Sebab boleh duduk 4 orang. Dia macam kereta apa nama? Macam kereta eksekutif, sleeper car. Kalau saya semua akan cabut. Saya akan cabut emblem M, simpan kat rumah. Orang ingatkan saya bawa 520i saja. Lepas tu kat lampu isyarat saya lenjan lah. Betul tak? So kawan-kawan, memang satu hari yang sangat-sangat baik untuk orang kaya bila datang tengok kereta-kereta, memang syok lah. Terutamanya kereta yang ini eh. Tengok macam kereta biasa-biasa tapi sebenarnya seluruh body, kalau dia kereta yang saya sangkakan lah, seluruh body dia ialah carbon fiber tu. Memang gila. Gila. Okey, terima kasih bersama kami. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Kita berada di Jalan Chan Shaolin. Jumpa lagi. Bye-bye.